Hai Kak, nasi lemak satu. Lauk, kita ada lauk apa? Bolehlah ni, sambal sotong dengan ayam goreng. Yang ni apa? Ah, sekali. Yang ni kari kambing kan? Ah, bolehlah, sorok sekali. Ayam bagi je lah yang mana-mana. Ah, tak kisah, boleh. Ah, boleh letak sir. Alright. Okay. Alright, terima kasih.